Lebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada anggota Reformasi Spesial yang telah mendukung saya untuk hadir mendengar ucapan-ucapan dari para pedagang dan juga memberi peluang kepada saya untuk mengisi pendapat saya. Okay, you cannot say you don't like my hand. I don't like it. No, I'm telling you, no, not the place. You don't know me. You are new person, not old person. You don't control me, okay? Dia dapat saya siapa itu? Dan pentingnya Saya tahu siapa. Dia tahu siapa. Dia pukul dia terima orang baru jangan mau tahu. reform ini adalah satu proses yang kita lihat sepanjang sejarah manusia. Jika tidak ada reformasi, tak mungkin manusia bertamadun. Kita dahulu hidup di zaman batu. Di zaman batu, yang kuat berkuasa, yang lemah ditindas. Tetapi satu pihak telah mengadakan reformasi dan zaman batu berakhir dengan manusia mempunyai nilai-nilai hidup yang lebih berperi manusia. Namun demikian reformasi tidak berhenti di situ saja. Ia diteruskan. Satu proses yang kita semua ingat ialah berkenaan dengan French Revolution yang memproduksi, yang berpromosikan bidang yang ulama. Dengan kosong pendapat-pendapat yang disuarakan, dan saya dapat banyak pelajaran daripada pendapat yang disuarakan tadi. Saya juga telah dengar ucapan daripada yang menghormat Menteri Besar Selangor, dan dia menekankan tentang pentingnya dalam reformasi. Hanya dengan emosi saja tidak mencukupi, namun kita perlu kepada emosi. Tanpa perasaan kita tidak mungkin akan menukar pandangan kita, kerana kita merasa akan kesalahan sesuatu dan kita merasa itu dengan amat kuat, maka semangat kita mengembang, bertumbuh untuk menukarkan keadaan. Sebab itu kita lihat daripada sepanjang sejarah manusia, reformus berlaku. Dalam agama Kristian, reformus tetap berlaku sepanjang masa. Demikian juga dalam agama Islam, Muhammad Abdul Al-Afghani, semua ini adalah reformis. Tetapi kita sudah sampai kepada keperluan kita reform keadaan dalam negara. Kalau tidak ada reformasi, maka yang lama akan kekal dan mungkin akan menjadi lebih buruk lagi. Saya berpendapat bahawa gerakan ini penting di sepanjang masa, kerana manusia mudah lupa, terutama orang lain lebih mudah lupa. Kita mempunyai niat yang baik, cita-cita yang baik, tetapi apabila kita mendapat kuasa, kadang-kadang kita lupa akan janji-janji yang dibuat oleh kita.
semakin lama kita berpuasa, semakin banyak daripada janji-janji itu dilupakan dan diganti dengan perasaan tamak, rasa fikir dan sebagainya. Dengan itu kita perlu mengadakan reformasi, bukan kerana perubahan reformasi yang dahulu silap, tetapi kerana disalah guna, disalah tafsir dan disalah terjemah. Inilah sebabnya kita perlu mengadakan reformasi. Dan kita perlu semangat untuk membuat reform. Semangat itu penting, tetapi hanya dengan semangat saja tidak mencukupi. Kita perlu kepada kefahaman, ilmu yang disebut oleh Nabi besar Azmin tadi. Kita perlu kepada ilmu, kerana hanya dengan kita menuntun diri kita dengan demikian rupa yang menjadikan kita lebih kuat, barulah kita akan dapat kejayaan untuk melakukan reform yang kita janjikan. Hari ini kita lihat keadaan dalam negara kita ini amat buruk sekali. Ya, pemimpin-pemimpin yang lama buruk juga. Tetapi hari ini kita mempunyai pengamat dan mencuri. Keperluan reformasi, inilah masanya yang kita perlu kepada reformasi. Tetapi hanya dengan menyuarakan pendapat kita, dengan emosi yang ada pada kita, tak mungkin kita capai. Tak ada gunanya berjuang kalau kita tidak tahu bagaimana menyusun diri untuk menjayakan perjuangan. Dan kita tahu bahawa perjuangan hanya akan berhasil kalau kita mempunyai kekuatan. Kekuatan datang dari perpaduan. Tiap seorang tidak ada yang bersetuju 100% dengan orang yang lain. Kalaupun dia anak kembar, adik-beradik, tetapi pendapat mereka memang ada kelainan-kelainan tertentu. Di antara kita semua yang ada di sini, masing-masing mempunyai pendapat yang tersendiri. Kalau kita mengutamakan pendapat tersendiri kita, maka kita tidak boleh bersatu. Sebab itu kita perlu mempunyai satu pendirian. Dan untuk ini kita perlu pilih satu pendirian yang utama. Hari ini yang utama ialah untuk menjatuhkan kerajaan bangsa ini. Lebih tepat lagi ialah untuk menjatuhkan Datuk Seri Najib Razak. Untuk ini, kalau kita ingin benar-benar menjatuhkan Datuk Seri Najib, Datuk Seri Najib. Terima kasih. Tetapi kalau kita nak jatuh Datuk Seri Najib, maka perlulah kita bersatu hati dan gerak bersama. Kata Sri Azmin tadi, kita bukan saja boleh berkumpul dalam satu pakatan, tetapi juga kita mesti mempunyai barisan yang berdisiplin. Dan untuk barisan ini kita perlu menunjuk perasaan kita sendiri terhadap sesuatu dan kita tumpukan kepada kepentingan kesemua daripada kita. Dan kita semua tahu bahawa perjuangan kita pada masa ini ialah untuk menjatuhkan
menjatuhkan Datuk Seri Najib. Itu yang utama. Ada perjuangan yang lain. Ya, kita nak kepada keadilan, kita nak kepada kesejahteraan hidup, kita nak itu dan kita nak itu. Tetapi selagi kita tak ada kuasa, perjuangan ini akan menjadi perjuangan saja. Rebutan kuasa diperlukan di waktu ini. Kalau kita nak jayakan reformasi yang kita lakukan, sebab itu kita perlu ketepikan pendapat-pendapat kita sendiri, pendapat parti kita dan pendapat pemimpin-pemimpin tertentu dan sebagainya. Pendapat yang utama ialah untuk mendapat kuasa supaya segala yang kita cita-citakan ini dapat dilaksanakan. Saya tahu parti-parti lawan dan juga NGO masing-masing mempunyai pendirian tersendiri. Tetapi kalau kita gabungkan semua ini dalam satu gerakan dan kita tubuhkan hanya untuk menjatuhkan Datuk Seri Najib, saya yakin kita akan mencapai. Saya bukanlah orang yang disukai oleh semua. Banyak yang masih tak ikut. Tapi nak agak tu kalau kita berperang sekarang sama-sama kita sekarang ini, kita akan lihat. Sebab itu saya ingin menekankan di sini akan pentingnya kita lupakan yang lama. Saya tak menamakan orang-orang berkenaan dan perbuatan saya yang terdahulu. Kalau nak maki, nak kata apa-apa, bagi saya tidak. Orang politik istimewa hakikat. Semua orang. Kalau digaji oleh majoriti itu memandang. Yang lain kata-kata maaf Fir'aun. Saya tak baca apa. Jadi tuan-tuan dan puan hari ini saya dapati di drama yang ada jumlah irama yang berevolusi, bersemangat, melawan reformasi dan lain-lain slogan. Tetapi yang utama ialah apakah boleh kita bersatu dan berjuang untuk menjatuhkan kerajaan Datuk Seri Najib. Itu yang utama. Lepas itu perlu nak ambil tindakan kepada saya, ambillah apa. Inilah sebabnya yang saya hadir pada hari ini, karena saya tak pernah jumpa dengan orang reformasi. Pada hari ini saya datang bila saya dijemput dan tentunya saya perlu beri sedekah saya sedikit dan saya sudah sampaikan pendapat saya yang mudah saja. Saya cuma meminta ketepikan masalah-masalah lain, utamakan perjuangan untuk menjatuhkan kerajaan Laksana.
Kalau kita menang reformasi, menang